Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat datang ke channel Pimana Studio Kali ini, kali ini kami akan berikan lagi 5 tempat sejarah seram di negeri Sabah Jadi tahniah kepada yang menang giveaway untuk video yang lalu. Okey, sini pemenang dah. Jadi kalau hangpa nak join giveaway kami, hangpa boleh komen dekat bawah video ni. Okey, support Etibus Malaysia dengan kami akan pilih salah seorang dan jangan lupa untuk follow Pimana Studio punya Instagram dan boleh juga hangpa pergi singgah kami punya second channel dan boleh tekan dekat atas ni. Dah, itu saja untuk hangpa join giveaway Pimana Studio. Kesanaka okay, Memorial Park ni uh, dibina di atas uh, kem yang sebenar dan dibuka pada tahun 1999 pada bulan Mac. Tapak ni dibina untuk memperingati tawanan-tawanan yang mati dengan tragis di sini. So tempat ni memang dibuat untuk kita ingatlah benda ni. Ada sejarah yang berlaku di sini apa yang pernah berlaku di sini so benda-benda tu semua memang mereka ada buat kat sini so mereka ceritakan balik kat kawasan ni. Pada bulan Julai 1942 sudah ada lebih kurang 1,500 orang tawanan yang ada kat camp ini. Lepas tu dia meningkat menjadi 2,500 pada tahun 1943 semuanya tawanan askar perang Australia yang dipindahkan dari Singapura ke Sandakan untuk dijadikan buruh paksa membuat lambangan terbang banyakkan semua mati akibat diseksa dan menjadi buruh paksa membuat jalan maut jadi apabila kawasan yang menyebabkan seksa dibunuh, bermain dengan darah kan? so kawasan ni menjadi hitam, gelap membuatkan unsur-unsur uh, mistik, seram ataupun makhluk-makhluk gaya ni dia terpanggil untuk datang ke sini dan menyebabkan suasana dia berubah zaman sekarang dia buat benda ni buat baru semua kan so tapi unsur-unsur mistik dia still ada sampai sekarang jadi ada banyak cerita yang pernah berlaku di Sanakan Mulu Park ni salah satu dia ada seorang lelaki ni dia berjoging dekat taman ni pada waktu petang nak ke maghrib kebetulan memang tak ada orang lain pada waktu tu hanya dia seorang saja So dia berlari sampai satu selekoh tu Dia ternampak ataupun dia terperasan ada dua orang Yang berpakaian lengkap uniform askar Jepun Kalau tak silap lah dia cerita tu uh, Dia nampak dua orang tu di dalam dalam formation atau kawat ataupun perbarisan tu Yang lebih menyeramkan kedua-duanya tu uh, tanpa kepala Menyebabkan lelaki tu panik dan lari keesokan dia dia terus demam sebab ialah time sekarang ni askar Jepun tu mai mana lah. lagi pun dekat taman tu pula kan dengan kepala tak ada lepas tu ada lagi cerita yang hampir sama dengan cerita tadi tu uh, dia still jogging dia jogging dekat situ pada waktu sama juga petang hampir maghrib apabila dia lalu dekat kawasan macam hutan-hutan sikit dia rasa macam pelik sebab dia rasa macam dah ke dalam sangat so apabila dia tengok waktu pun dah hampir maghrib dia bercadang untuk patah balik so dalam perjalanan balik tu dia tengok jalan yang dia lalu tu bukan jalan yang biasa yang dia lalu semakin dia jalan semakin dia nampak macam semakin dia masuk hutan dia hampir berpusing di tempat sama sebanyak 2 ketiga kali dan hampir 10 minit jadi menyebabkan dia panik So dia berhenti kat tengah tu Dia azan Alhamdulillah dengan Yalah bantuan Dengan bantuan Allah SWT Selepas tu dia jumpa jalan keluar lah Jadi rumah besar ni terletak di Jalan Baru Kota Kinabalu dalam lingkungan 20 km daripada Bandar Raya Kota Kinabalu. Jadi rumah ni ditemui oleh Lembaga Perhutanan Sabah, Safoda. Sebab pada masa tu dia pun nak buat penerokaan lah untuk penanaman pokok akasia pada tahun 1990. Jadi penduduk dekat kawasan ni menggelarkan rumah ni sebagai rumah Tuan Simon Disebabkan oleh pemilik rumah ni Memang owner dia daripada orang Jerman dikatakan rumah besar ni menjadi um, salah satu rumah pertama yang ada dekat Borneo Utara pada tahun 1910 hingga pada tahun 1914 dan waktu sekarang ni rumah ni tinggal rangka sahaja jadi menurut cerita orang sekeliling di kawasan tu ada seorang ni mengalami mimpi buruk selepas dia ambil bata dekat dalam rumah tu dia ada juga dengar bunyi rantai rantai besi tu ditarik banyak kali tapi tak ada orang pun dekat dalam rumah tu. So yang last sekali ada lembaga hitam yang lalu dekat kawasan tu memang laju. Lepas tu ada dengar bunyi macam suara-suara perempuan dia menjerit dekat kawasan tu. Jadi kawasan tu memang jadi salah satu kawasan yang misteri dekat situ. Pantai Tanjung Aru merupakan pantai yang berada 6 km dari Bandara Internasional Kota Kinabalu dan kurang dari setengah kilometer dari Terminal Asia 2. Di sini juga merupakan salah satu tempat yang boleh kita tengok dekat sana terbenamnya matahari dan juga dikatakan salah satu tempat yang tercantik di dunia untuk melihat sunset lah dekat sana. Namun sayangnya tempat yang cantik dan indah ni juga pernah berlaku yang kejadian di mana ada seorang budak yang mati lemas berusia 14 tahun di sana yang dihanyut oleh air yang deras di pantai tersebut pada tahun 2015 dahulu pernah diceritakan di pantai Tanjung Aru ni ada sekumpulan orang dewasa yang datang ke sana untuk berkemah, menyalakan unggun api dan sebagainya benda tu klise lah kita sebut dekat sini so bila nak datang pantai berkemah dan sebagainya tu memang nak hang out, nak fun fun macam tu lah kan salah seorang lah daripada mereka ni macam terpikir satu game lah, satu permainan di mana mereka kena kira ok, kena kira daripada satu sampai ke jumlah depa lah Ha, depa tu ada lebih kurang dalam 18 orang. Jadi sebalik pemain uh, permainan tu, depa dengar ada jeritan. Jeritan tu datang daripada sekitar pantai tu juga. Jadi bila depa dengar jeritan tu, depa startlah main game tu. Depa tengok apa jeritan tu datang dari mana. Jadi bila depa dengar jeritan tu datang dari mana, depa nampaklah lah uh, dekat kereta depa tu ada satu kawan dia lah kan yang tengah tidur dalam kereta tu Adi semua ni macam terpaku kan. Dan kalau aku di situ pun aku fikir ha, tadi dah buat kiraan 1 sampai 18. Sepatutnya 17 lah. Kenapa? 18 juga. So siapa lagi seorang dekat grup yang sama di mana dia pun nampak ada something dekat uh, pokok besar yang berdekatan dengan pantai itulah Dia pun nampak seakan-akan macam kawan dia pun sendiri. Ah uh, padahal modeling Cuma persoalan ni dekat sini yang kata tadi kira daripada 1 sampai 18 tu bersama dengan depa tu sebab kalau kawan depa ada dekat kereta tengah tidur. Taman Bukit Tawau ni uh, dia dibina pada tahun 1979 Fungsi awal Taman Bukit Tawau ni dibina untuk menjadi kawasan tadahan air ataupun orang kata air untuk kegunaan uh, kawasan sekeliling iaitu kawasan Tawau lah Taman Bukit Tawau ni dia terletak 24km daripada bandar Tawau okay, Dalam taman ni dia ada 5 sungai yang utamalah Maksudnya sungai yang utama yang menjadi tarikan pengunjung yang pergi ke sana So uh, salah satu nama dia adalah Sungai Sungai Tawau, Sungai Morotai, Sungai Kina Butan, Sungai Matri dan Sungai Balong. Taman ni juga dia ada satu air terjun yang memang air terjun semula lah yang ada di sini yang memang best lah. So. taman ni dia mengandungi landscape gunung berapi. So apabila ada gunung berapi So mesti dia ada kawasan air panas So kat sini juga dia ada kawasan mata air panas dalam taman ni hangpa boleh buat macam-macam aktiviti rada lah dengan family ataupun dengan member, member ke kan contoh dia macam berkela so mandi manda dekat sungai-sungai yang tadi tu lepas tu air terjun pun ada kan so hangpa boleh mandi boleh relax daripada segala tension-tension so hangpa juga boleh buat jungle trekking hiking semua dekat sini tapi apabila kita cakap pasal taman hutan gunung semua ni kan so memang tak akan jauh lari dengan benda-benda seram yang menyelembungi kawasan ni ada kisah seram yang terjadi kat sini yang diceritakan oleh masyarakat sekeliling ada satu kumpulan ah, macam student lah dia orang sebenarnya nak pergi ni nak mandi-manda je ya. nak pergi mandi sungai semua tu so bila dia sampai kat sini uh, sungai yang aku kata tadi yang ada limau tu penuh dengan orang sebab mungkin dia pergi hari cuti So, dia pun ambil keputusan nak pergi ke kawasan air terjun yang ada dekat situ. Cuma, kawasan air terjun tu jauh sikit lah daripada kawasan sungai yang ada kat depan tu. Dia punya jarak dari sungai ke depan tu ke air terjun dalam 2km macam tu. So, makin lambat sikit nak sampai dalam 30 ke 40 minit. So, masa perjalanan nak pergi sana tu, salah seorang yang ikut dia tu, dia ni macam ada kelebihan lah. Dia boleh rasa dengan dia nampak benda-benda makhluk halus ni lah dalam perjalanan tu dia beritahu dekat grup dia tu yang dia rasa dengan dia nampak ada something yang ikut dia buat. benda tu tinggi dengan berbulu tapi dia tak mesej lah aa.. Uh, colour apa macam mana-mana dia just beritahu benda tu tinggi dengan berbulu salah seorang daripada mereka tu mungkin grup leader dia tu kan dia suruh macam jangan tegur apa tu kan biar awak tak tahu kan sebab mereka lalu tu memang kawasan dalam hutan kan jadi memang normal lah benda-benda tu ada kan memang tempat mereka kat like, situ lah so bila mereka sampai kat sana dekat kawasan air terjun tu uh, orang yang sama yang boleh nampak tadi tu dia ternampak macam ada budak-budak dalam ayang air terjun tu lepas tu bila dia tegak je budak yang ada dalam ayang dekat air terjun tu dia terus macam mengacau, macam orang kena rasuk macam misteri lah bila dia sedang tu dia suara dia dah berubah jadi garau macam suara lelaki dan kadang-kadang dia bertukar jadi suara macam macam budak-budak tapi menangis suara yang garau yang tiba-tiba jadi dekat perempuan tu yang perempuan tu cakap jadi suara garau tu dia adalah orang yang menjaga tempat tu maksud dia benda yang jaga tempat tu sebab dia dah masuk kawasan dia so dia macam dia tak suka dia pergi dekat situ lepas tu uh, bila dia bertanya lagi yang suara macam menangis macam perempuan tu menangis kan, macam budak-budak tu suara so, dia adalah suara putera yang ikut perempuan tu dari rumah lagi Okay, jadi gunung ni terletak di daerah Kota Belut, Sabah dan gunung ini mempunyai ketinggian 4000 meter daripada paras laut. dan gunung ini merupakan salah satu gunung ataupun di antara gunung-gunung yang tertinggi dekat Asia Tenggara ni. Jadi gunung Kinabalu ni terhasil daripada pertemuan litosfera laut China Selatan dan litosfera ni yang membentuk kepulauan Borneo ni. So litosfera ni ialah bahagian paling atas permukaan bumi. Jadi gunung Kinabalu ni pada awalnya memang dilarang sama sekali untuk mendaki disebabkan kepercayaan orang dulu yang mengatakan kawasan gunung ni memang ada roh semangat-semangat roh yang menetap di Gunung Kinabalu ni. Tapi pada tahun 1888 ada seorang warga British yang berjaya mendaki Gunung Kinabalu ni dan pada sejak tu jugalah Gunung Kinabalu ni dibenarkan untuk mendaki sehingga sekarang. Jadi di atas Gunung Kinabalu ni ada satu checkpoint yang dikenali sebagai Labaratok. Jadi kisah ni diceritakan oleh seorang malim Malim ni orang yang ditugaskan dekat kawasan Gunung Kinabalu ni Dia cerita yang kata pada satu malam tu Dia berada dekat dalam satu penginapan ni Penginapan ni ada lebih kurang dua tingkat lah So malim ni semua Malim ni lebih kurang dalam satu kumpulan lah lima orang macam tu duduk dekat tingkat bawah so pada malam tu ada salah seorang pada mereka ni macam terdengar bunyi kursi ditarik dan meja juga ditarik sedangkan dekat atas tu memang tak ada siapa-siapa pun Maksudnya dekat sini tak ada pengunjung pun yang masuk lagi dekat dalam penginapan ni. Jadi itu saja untuk video kali ini. Lima tempat sejarah seram di negeri Sabah macam mana dengar daripada kisah awal tadi sehinggalah ke akhir kisah menyeramkan dan mengerikan cerita-cerita pada zaman dahulu kala. Jadi, kalau anda minat konten-konten dan juga video yang ada di channel mana Studio, anda boleh consider untuk tekan butang subscribe serta tekan butang di loceng di sebelahnya. Untuk penggemar-penggemar yang suka ikut kami di media sosial, anda boleh lawati kami di Facebook, Instagram dan juga Twitter. Jadi, untuk itu saja video kali ini. Semoga kita berjumpa lagi di next video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan Sayonara. Itu buat sale banyak Okey. Jangan <laughs> ada scam tu. Itu weh aku kena scam Disebabkan oleh kejadian tanah runtuh. Tanah bumi. Oh. Kena ni. Ikut skrip Ah ha, boleh. Kan? <laughs>